أنا أنت تركوين أنا أنت أنت نحن جميعا سيا هو هو kita semua. Aja buat ayat tu. Saya kata makan. Ana akaltu, anta akalta, anti akalti, nahnu akalna jami'an. Aji mana Ustaz? Saya, awak, awak, kita semua telah apa-apa. Ana, anta, anti, nahnu, jami'an. Allah. Saya, awak, awak, kita semua. Anti. Saya, awak, awak, sebab saya. Ana, ana lah. Anta, anta, anti. Lepas tu, nahnu. Kami semua, kami. Kita, kita, kita semua. Oh, kita semua. Nahnu jami'an. Nahnu jami'an. Tengok, saya sebut makan. Ana akal tu, anta akalta, anti akalti, nahnu jami'an. Akalna. Nahnu jami'an akalta. Akalna. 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 Yang ambil yang ujung tu lah. Anak. Akalna jami'an. Sebab dia dah jadi kita. Akalna jami'an. Okay, belajar. Ana darastu, anta darasta, anti darasti. Nahnu jami'an. Darasna. Nahnu jami'an. Nahnu jami'an darasna. Okay. Saya ukhtiru lagi. Baca Quran. Qara'tu al-Quran. Ana qara'tu al-Quran. Anta qara'ti qara'ta al-Quran. Anti qara'ti al-Quran. Nahnu nahnu jami'an qara'na al-Quran. Tiga ya. Minum. Ana syaribtu. Ana syaribtu. Anta. Anta syaribta. Anti syaribti. Nahnu jami'an. Syaribna. Syaribna. Sahih. Ukhti Nurzia. Dengar. Dengar. Ana samiktu. Anta samikta. Anti samikti. Nahnu jami'an sami'na. Sami'na, sahih. Okey, Nurzi. Ambil. Akhaza. Akhaztu, ana akhaztu, anti akhazti, anta akhazta, nahnu jami'an akhazna. Akhazna. Okey, Nur Aida. Beri. Apa Ustaz? Beri. Beri. Ana a'taitu. Atau itu, ana atau itu, anta atau ita, anti atau iti, ana jam, nahnu jami'ah. Ataina. Ataina. Nahnu sebutan jami'an tu kan, sebutan habis. Habis, jami'an. Macam syukran, aiban. Sebut habis, nahnu jami'an, ataina. Ukhti Adiza, Masya Allah. Aha, datang. Datang hadara ana hadartu anta hadarta anti hadarti nahnu jami'an hadarna hadarna ya sama masyaallah aha buat buat fa'alti ana fa'alti ana fa'altu ana fa'altu anta fa'alta anti fa'alti nahnu jami'an fa'alna fa'alna ikhtiru bi tahu tahu khabar khabara alima oh alima ana alimtu anta alimta anti alimti jami' nahnu jami'an alimna. Alimna, masya Allah. Alimna, masya Allah. Aha. Masak. Okay, sari, ma. Baik, saya. Okay, ana tobahti, ana tobahtu, anti tobahti, anta tobahta, anti tobahti, nahnu jami'an tobahna. Tobahna.
Apa dia? Binur mah. Ya, Ustaz, saya pergi. Assalamualaikum Ustaz, saya masuk. Tak tahu ana anti. Oh, ya. Okey, ana, anta, anti, nahnu. Ana, anta, anti, nahnu. Hmm. Ya, apa saya katanya? Pergi. Ana zahabtu. Zahabtu. Ana zahabtu. Anti zahabti. Anta zahabta. Nahnu zahabna. Ah, tambah satu ya. Nahnu jami'an zahabta. Nahnu jami'an. Zahabna. Nahnu zahabtu. Nahnu jami'an zahabna. Nahnu jami'an zahabna. Sahih. Buktikan su. Sembahyang. Ana solaitu, anti anta solaita, anti solaiti, nahnu jami'an solaina. Solaina, sahih. Ukhti Syarifah, masyaAllah. Aha. Tulis. Kata apa? Ana kata betul, anta kata beta, anti kata beti, nahnu jami'an kata benar. Kata benar. Nahnu jami'an kata benar. Sahih. Hadza huwa. Oh, itu fi'il madhi. Jom fi'il mudhari' pula. Fi'il mudhari' pula. Okey, ana akulu, anta ta'kulu, anti ta'kulina, nahnu jami'an na'kulu. Faham tak? Tengok, ana akulu, anta ta'kulu, anti ta'kulina, nahnu jami'an ana na'kulu. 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 Jami'an? Kita semua akan makan. Nahnu jami'an. Semua nahnu jami'an na'kulu. Na'kulu jami'an. A'kulu tu dua harakat ke Ustaz? A'kulu. Kalau saya dua harakat. Kalau na'kulu tu satu je. Na'kulu. Ana tak ana juga. Ana a'kulu lah ya. Ana a'kulu. Anta ta'kulu. Anti tak sebenarnya kan? Sebenarnya pada anti saja yang problem. Anti tak kulina ya Ustaz. Anti tak kulina. Tak kulu. Nak kulu sama. Nak kulu. Tak kulu. Sama juga. Tapi bila tak kulina tu. Anti saja dia agak ada tambahan lah. Okay, Ruzi. Belajar. Daras tu. Sorry, address tu. Nak address tu ya Ustaz. Ana adrusu, anta tadrusu, anti tadrusina, nahnu jami'an nadrusu. Nadrusu. Okey, jami'an tu kan? Jami'an tu sebenarnya tak ada. Okey, nahnu nadrusu saja. Tapi saja nak taruh jami'an. Okay. Dia tambahan sajalah. Bunga dia panggil. Kalau nahnu tak ada apa okey. Tapi boleh. Kalau ada dia bunga. Makna kita sama. Makna dia samalah. Makna sama. Tengok. Ana akulu, anta ta'kulu, anti ta'kuli. Ta'kulina, nahnu na'kulu. Tapi taruh jami'an tu saja je. Jami'an tu jemaah lah Ustaz ya. Kita ke semua. Kita ke semua. Nahnu jami'an. Di sana ada beza ajma'in dengan jami'an. Oh. Ini akademik sikit lah. Kalau ajma'in, ikut turutan. Semua tapi ikut turutan. Ada keutamaan, ada yang dulu ada. Tapi kalau kesemua, kira borong, jami'an. La'anallahu wal malaikati wan nasi ajma'in. Allah wal malaikah wan nas ajma'in. So yang nanti kalau orang yang tak baik itu Allah laknat, malaikat laknat, manusia kesemuanya. So kesemuanya bermula daripada Allah, malaikat, manusia. So ada turutan kan? Ajma'in. Nanti kalau kesemuanya ikut borong itu jami'an. Itu jelah beza dia. Baik. Okay. Tiga ya. Belajar.
Belanja. Tadi adrusu tadi. Okey, sembahyang. Okey, sembahyang. As-sola. Ana usalli. Oh, usalli. Tasolli. Tasoltu. Tusalli. Tusalli. Sekali lagi. Ana usalli. Ana usalli. Tusalli. Anta tusalli. Anta tusalli. Anti tusallina. Nahnu. Nahnu jami'an nasola. Nusalli. Nusalli. Tengoklah, ia punya ya tu kan. Ya tu berhadapan. Bila ya berhadapan, nanti masuk ta pun berhadapan, masuk alif pun berhadapan, masuk nun pun berhadapan. Ana usalli, anta tusalli, anti tusallina, nahnu nusalli. Ukhti Nurdia. Pergi. Pergi. Zahaba. Ana azhabu. Anta tazhabu. Anti tazhabina. Nahnu jami'an nazhabu. Jami'an nazhabu. Sahih. Ukhti Nurzi. Tidur. Anamu. Ana anamu. Anta tanamu. Anti anti tanamina. Nahnu jami'an nanamu. Nanam. Nahnu jami'an nanam. Nama panjang. Nanam. Oh, nanam. Anta tanam. Anti tanamin. Nahnu jami'an nanam. Ukhti Nur Aida. Dengar. Saud. Suara. Sami'a. Ana asma'u. Ana asma'u. Anti tasma'u. Sekejap. Anta tasma'u. Anti tasma'ina. Nahnu jami'a. Nus. Nas. So kalau ya dia, kalau dia bermula awal-awal lagi baris atas, so sudah semua baris atas. Asma'u, tasma'u, nasma'u. Kalau semayang tu kan, dia memang awal-awal lagi. Tusalli. Tusalli. Ukhti Azizah, Masya Allah. Ustaz, yang nama tu kalau fi'il mudhari, ya. Okay, nama ya namu. Ya namu, bukan ya bukan ya numu, bukan eh? Ya namu. Nama ya namu. Nanam. Dia macam qal, no, qala yaqulu kan. Kanamulah. Macam qala yaqulu kan? Atau qala yaqulu. Betul. Ini nama ya namu. Nama ya namu, bukan ya numu, bukan? Nah, bukan. Tu. Baik, Ukhti Azizah. Duduk. Duduk jalasa. Ana ajlisu, anta tajlisu, anti tajlisina, nahnu jami'an najlusu. Najlisu, sahih. Okay, asma. Beri. Okay, asma, beri. Beri. Ustaz beri apa yang Ustaz lah lupa dah. Apa itu? Inna a'tayna tu kan? Apa itu? A'tayna. Okey, ana u'ti. Ha ni tengok niyah dia bari hadapan. Ana u'ti. Ana u'ti. Ana u'ti. Anta tat. Ha tengok saya sebut ya baris hadapan. Nanti semua masuk ta, masuk nun, semua baris hadapan. U'ti. Ana u'ti, anta u'ti. Anta tu'ti. Oh, anta tu'ti, anti tu'ti ni. Tu'tina. Tu'tina. Nahnu jami'an
Nu'ti. Nu'ti. Ah, tu kan nun. Sahih. Maktirub ya. Ambil. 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 Akhaza. Akhaza. Ya akhuzu. Akhaza. Ya akhuzu. Ana. Ana. Akhuzu. Ana. Akhuzu. Ana. Akhuzu. Anta. Anta. Takhuzu. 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 Anti. Takhuzina. Ana. Nahuzu. Nahnu jami'an. Oh, nahnu jami'an. Nahnu nahnu jami'an. Nahuzu. Nahuzu, sahih. Sahih. Ini Sarima. Beriman. Beriman. Amanah, eh? Amanah yu'minu. Umin, uminu. Tu'minu. Eh, ana uminu. Ana uminu, anta tu'minu, anti tu'minina. Mm-hmm. Nahnu, nahnu, nu'minu. Nahnu jami'an, nu'minuna. Nu'minu, nu'minu ya, tak ada nah, nu'minu. Oh, nu'minu, okay, nu'minu. Okay, Ukti Nur mah, Masya Allah. Terima. Terima. Qabila yaqbalu. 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 Na aqbalu. Anta taqbalu. Anti taqbalina. Nahnu jami'an naqbalu. Naqbalu. Nahnu jami'an naqbalu. Terima. Sahih, kita semua terima. Hai Ukti Kalsu. Pulang. Ana arji'u. Ana arji'u, anti arji, anta arja, arji'a. Anta arji'u. Ana arji'u, anta tarji'u. Anti narji'u. Tarji'ina. Anti narji'ina, nahnu jami'an. Narji'u. Narji'u. Sharifa, masyaAllah. Aha. Ada. Minum. Minum. Syaraba. Minum syaraba kan, Ustaz? Minum kalau cukup sebut mandi mudarek. Kena sebut mandi dan mudarek. Cuba minum apa minum? Ana ashrabu. Dia kena sebut gini. Syariba yashrabu. Oh, minum syariba yashrabu. Syariba yashrabu. Jadi syariba jadi ashrabu lah. Kan membantu. Ashrabu. Anta ashrabu. Anti ashrabu. Ashrabu. Anti ashrabina. Sekali lagi. Ana ashrabu. Anta tashrabu. Ana ashrabu. Anta tashrabu. Anti tashrabina. Nahnu jami'an nashrabina. Nashrabu. Nahnu jami'an nashrabu. Sahih. Masya Allah. Baik. Hadza huwa. Itu pada madhi mudhari'. Alhamdulillah. Masya-Allah. Okay, sekarang ini kita pergi kepada latihan benda. Tadi itu perbuatan. Latih pada benda. Masya-Allah. Oi, pada benda ni kan? Awak ada, saya ada. Itu saja. Rumah, indi bait, indaki bait.
Indah kabir. Saya ada rumah, awak ada rumah, awak ada rumah. Kita semua ada rumah. Saya sebut rumah. Indi bait. Indaka bait. Indaki bait. Indana jami'an bait. Kaju nak Ustaz. Indak. Tengok saja, tengok. Susunan dia tadi sama je. Susunan dia tadi sama. Dia gini. Dia kena pastikan 100 kali salah tu, saya kata. Takut salah lah tu. Takut salah. Jangan takut salah. Sebab saya ulang-ulang apa? Saya ulang-ulang kan? Takut salah lah tu. Jangan takut salah. Okay. Saya sebut rumah. Indi bait. Indaka bait. Indi, indi. Dia indi, indaka, indaki, indana. Itu je. Indakum. Indaka. Tulis Inda saja kalau nak tulis. Ukti Rozi. Pen. Indi. Ana. Indi. Tak perlu Ana. Indi saja. Indi. Indi kalam. Indi kalam. Indi kalam. Indaka kalam. Indaki kalam. Nak. Indana. Indana jami'an kalam. Sahih. Ukti Gaya. Masa. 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 Indana waktun. Ataupun indana jami'an waktun. Ataupun kalau mati tadilah waqt. Macam tu je. Waqti nur siap. Baik. Kereta. Kereta sayarah. Indi sayarah. Indaka sayarah. Indaki sayarah. Indana jami'an sayarah. Sahih. Ukti Nurzi. Makanan. Indi at'am. Wa at'am tak ada alif lam. Sebab apa tahu dia terbalik. Ni memang kalau mubtada khabar ya. At'am indi asalnya. At'am indi. Tetapi bila khabar didahulukan, sebab indah tu khabar tu. Bila khabar didahulukan mubtada kemudian mubtada hilang alif lam. Indi to'am saja tak sebut eh. Okey, jap tengok eh. Kalau kita i'rab, mana satu mubtada, mana satu khabar? Dia punya khabar dia punya mubtada kan? Dia punya khabar tu indi. Indi. Dalam keadaan biasa, mubtada itu mesti kena ada alif lam. Ya. Tapi kalau dia terbalik, dia tak ada alif lam. Indi to'am, indaka to'am, indaki to'am, indana to'am. Okey, kenapa kita kata inda, indaki ke apa semua tu kan tak boleh jadi mubtada? Sebab dia zarf. Dia macam huruf jar apa semua tu. Huruf jenis huruf jar apa semua tu kan dia tak boleh jadi mubtada. Mubtada ni mesti benda. Mesti benda. Jadi to'am tu mubtada muakhar eh. Mubtada muakhar. Istilahnya betul. Lepas tu indi tu jadi khabar muqaddam. Muqaddam. Baik, Ukti Nur Aida. Kerja. Amal. Indi amal. Indaka amal. Indaki amal. Indana jami'ah amal. Ya Aziza, masya-Allah. Elektrik. Kahroba. Okey. Kahroba tu elektrik lah. Kahroba. Habulat. Habulat. Kahroba. Indi kahroba.
Indaka kahroba, indaki kahroba, nahnu jami'an kahroba. Indana jami'an. Indana jami'an kahroba. Baik, Mukti Asma. Hai. Ma. Indi ma. Indana ma. Indaka. Indakima indana ma indana jami'an ma Ruby, insyaallah. Duit. Duit fulus. Fulus boleh. Mukut pun boleh. Lagi tu ke Ustaz, duit. Indi fulus, indi fulus, indaki fulus, indaka fulus, indi ki fulus, indaki fulus, indana jami'an, indana jami'an fulus. Fulus, sangat. Bukti sering, Masya Allah. Kampung. Indi karya. Karya. Indi karya. Indaka karya. Indaki karya. Indana jami'an karya. Sahih. Ukhti Nurma, Masya Allah. Assalam. Pakaian. Pakaian labis Ustaz ni, labis. Libas. Kalau labis ni kan dia pakai malabis. Pakaian-pakaianlah. Okey. Mas. Okey, indi libas. Indaka libas. Indaki libas. Indana jami'an libas. Libas. Putih kalsum, peluang, fursa. Fursa, farosat, sot, ta marbuta. Faro, sot, ta bulat. Fursa. Fursa. Fursa ni peluang lah. Peluang. Fursa. Fursa. Indi fursa, indaka fursa, indaki fursa, indana jami'an fursa. Fursa. Okey, kalau keemasan kan? Kalau emas, zahab. Zahabun. Zahabun untuk mana? Keemasan, zahabiyah. Fursa, zahabiyah. So, bahasa Arab pun pakai benda tu. Fursa, zahabiyah. Nah, bahasa Arab pun pakai. Bahasa Melayu pun pakai. Zahabiyah, ya Ustaz. Nah, fursa, zahabiyah. Maksudnya peluang keemasan. Arab dia ada pakai percakapan macam tu. Sahih. Okay. Kalau zahabun tu mas, zahab, mas. Yang peluang. Peluang. Zahabiyah, peluang ya Ustaz. Peluang. Dia mas dia macam ni ejaan. Zahabah, mesti tengok dia sama macam pergi. Zahabah, ejaan dia sebiji sama. Oh. Zahabah. Tengok Kalau sebut zahaba itu maknanya dia telah pergi. Tetapi kalau zahabun itu maknanya emas. Zahabun. Dia nama kan. Tengok kalau perkataan itu sebiji. Itu bolehlah. Zalhaba. Boleh baca macam-macam. Zahaba dia telah pergi. Zahabun emas. Emas. Dia beza tanwin sebab itu satu nama. Satu PN, satu isim. Ukhti Syarifah. Aha. Handphone. Zahabun. Handphone. Hatif. Ha. Simpul, Ustaz. Hatif. Indi hatif. Indaka hatif. Indaki hatif. Indana jami'an hatif. Hatif. Ha tu panjang Ustaz. Panjang.
Hadis. Boleh, boleh sebut jawan pun. Sama juga. Ustaz. Jawan tu panjang. Jawan. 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 Ha, juga. Jawan. Jawan tu macam mobile lah. Sabtu eh? Jawan. Jawan dia sabtu. Sahih. Jawan. Jawan. Hadis jawan. Telefon. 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 Bukan jawan eh. Kalau TV tilfaz. Apa dia? Tilfaz. Tilfaz. Zaya. Tilfaz. Zaya. Betul. Zaya. Namun ada lagi sebutannya dia panggil televisyon. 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 Saya cakap senangnya. Tapi kalau tilfaz pendek je. Tapi kalau sebut televisyen pun betul juga. Televisyen. Itu macam Perancis. Itulah bunyi Perancis. Lidah kita sebut. Ya. Ya. Jam. Sa'ah. Sa'ah. Indi sa'ah. Indaki sa'ah. Indaka sa'ah. Indaka. Indana jami'an sa'ah. Sahih. Azam. Sahih tu maksudnya jam lah. Indah. Sahih. Itu maknanya. Okey, apa beza ladaya dengan indi? Ladaya ada kat depan kita. Ladaya tu ada kat depan. Ladaya tu ada depan kita pula. Ladaya. Ladaya tu'am. Maksud depan saya. Maksud saya ada makanan. Makanan tu ada dekat saya. Ya. Kalau Indi fulus. Saya ada duit. Tapi duit tu duduk dalam bank tu. Tak ada dalam poket. Tak ada. Indi lah. Indi saya ada. Kalau kita nak kata. Ladaya. Tapi itu detail-detailnya keluarlah cerita macam tadi. Cuma kalau kita nak kata saya ada anti lah umum maksudnya. Cuma nanti kita terdengar ladaya amal al-an, saya ada kerja, maknanya betul-betul kerja tu dekat dengan dia lah. Okey, lagi dengan mana ada? Milik eh. Saya punya, awak punya. Ni saya punya, awak punya. Li. Li. Lebih kurang mana dia? Tapi ini dengan makna milik. Saya punyalah punya. Saya ni saya punya, ni saya punya. Okey, ni awak punya haza. Haza li. Okey, al-bayt. Apa tu Ustaz? Okey, tanya jawab sendiri eh. Saya sebut kereta. Saya sebut kereta. Liman as-sayyarah. Lepas tu kita sendiri jawab as-sayyarah li. Haza li. Rumah liman asaya liman albayt albayt li, siapa punya? Saya punya. Kalau saya punya pen liman alqalam, liman alqalam li, liman alqalam siapa li. Punya liman, siapa punya li, miliklah li. Okey, jam liman sa'ah, liman as-sa'ah, liman as-sa'ah. Li. Boleh juga. Buat gini. As-sa'ah li. Liman as-sa'ah. Liman as-sa'ah. Liman as-sa'ah. As-sa'ah li. As-sa'ah li. Sebenarnya dah boleh dah. Dah betul dah tu. Liman as-sa'ah. Li. Boleh dah. Tapi saja kena buat cerita. Okey, asyik. Tak boleh dekat ustaz, tak uti lagi. Ah, dah ni siapa punya? Faham ya? Li tu dengan makna milik, li dengan makna untuk, milik saya. Dengan makna punya. Bagi pun dia juga ya ustaz. Dia macam-macam tengok ah. Walillahi ma fis samawat. Milik Allah lah langit bumi. So milik pula. Oh, milik pula. Li tu li kalau ejaan biasa li milik alam je kan. Tapi kalau li tu lam ialah ustaz ya. Betul. Lam ya. Saya punyalah, saya milik saya. Saya yang mutakallim tu kan. Ya, mutakallim sahih. Ukhti Gaya. Rumah. Jawab dia mesti ada alif lam ke?
Tengok eh. Milik siapa rumah ini? Rumah ini milik saya. So ini tu alif lam lah. Al-bait. Al-bait. Bukti gaya rumah. Liman bait. Liman al-bait. Al-bait li. Li. Tengok eh. Rumah milik siapa rumah ini? Tengok sebab benda tu duduk depan. Saya punya. Jadi rumah ni saya punya. Jadi rumah ni. Alif lam ni kan fungsi dia makrifah. Maksudnya benda tu diketahui sama ada duduk depan ke atau kita dah sembang sebelum ni. Waktu nur siap. Kasut. Kasut. Ah, lupa dah Ustaz. Hiza. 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 Darun. Hiza. Ha, zal, alif, hamzah. Ha, zal, alif, hamzah. Hada, Hada, Hiza, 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 ya Ustaz. Hiza, Hamzah, Hamzah hujung. Hiza, Hiza, liman al Hiza, al Hiza li. Al Hiza li, al Hiza. Oh, dia kena sebut al Hiza lah ya. Slipper. Slipper apa pula Ustaz? Kasut kan dia dekat-dekat je. Kalau orang Kedah dia kira sama aja kasut dia bagi semua tu. Ana Allah. Apa pula saya? Ana. Jangan set. Na'lun. Kan dalam Quran sebut kan. Fahla'na 'alai fa innaka bil wadi al muqaddas tu. Na'lun. Tu selipa lah. Apa tak na'lu? Na'lun. Ha betul? Na'lun. Apa tu? Tadi sebut apa? Ha. Betul tu. Na'lu. Ma li al al na'al. Na'ali. Masuk alif lam sekali lagi. Liman? Liman al na'al. An-na'al. An-na'al. Liman an-na'al. An-na'al. Na'ali. An-na'ali. Na'ali. Na'ali. Ukhti Nur Aida. Kunci. Miftah. Kunci. Miftah. Super. Miftah. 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 Daripada fathah. Miftah. Ya. Miftah. Aliman al-miftah. Al-miftah li. Al-miftah li. Ah, sebab tu tinggal kunci tu kan. So itulah dia. Liman al-miftah al-miftah li. Liman. Masya-Allah. Aha, handphone. Liman liman al-jawal? Al-jawal li. Al-jawal li. Sahih. Bukti asma. Masya-Allah. Aha, cermin mata. An-nazar. Ah. Mata nazar. Nazar. Nazara, kita tak tengok dah. Apa tajuk tadi? Man liman hazara. Yes, nazara. Man an-nazara. Liman an-nazara. Li an-nazara li. An-nazara li, ya Allah Tuhan tu. Daripada nazara, nazara kan lihat. Ya. Yeah. Tak macam ada an tu, ada an. Kan an, alif lam, alif lam. Alif lam ni kan syamsiah tu. Alif lam lah. Jadi an-nazara. Nazara. An-nazara. Sebab dia ada an, sebab dia tidak ada al kan? Dia sebab dia syamsiah. Dia ada syamsiah. Dia syamsiah. An-nazara. Taib ukhti Rubi. Okay. Duit. Duit lagi banyak duit lagi. Liman. Person dia. Liman al-fulus. Liman al-fulus. Al-fulus li. Al-fulus li. Ukhti Sarimah. Bag. Bag ya. Liman al-hakibah. Al-hakibah li. Al-hakibah li. Oh, ha, ha, banyak. Ha.
Li. Tidur mak. Kat. Apa set? Tak dengar. Kat. Kat ni kan. Kat ni kan. Bitaqah. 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 Ba alif. Bitaqah mabul. Qaf. Tak bulat. Tamar bitaqah. So bitaqah. Bitaqah ni kan. Kat. Kalau IC eh. IC. Tambah syakhsiyah. Bitaqah. Saksiyah. So dia jadi IC lah tu. Kad kepribadian. Saksiyah tu kan kepribadian. Saksiyah. Tikal su. Banyak kan penting. Kursi. Tinggal zoom kursi. Kursi kan. Masuk alif lam je. Liman al kursi. Al kursi li. Tu bang kali kursi kosong tu kan kita tanya siapa punya ni, ada orang punya lah kan. So liman al kursi li. Si kursi patah bagi kat Salimah. Ustaz kalau kursi okay. Li saya punya kan. Li saya punya. Kalau awak punya? Laki. Kak lah. Bukti Sharifah. Komputer. Hasub. Macam mana? Tengok eh, huruf asal dia apa tahu? Hisap. Tapi kalau bentuknya, ha alif sa sin waw ba. Ha tu jadi komputer. Satu rumi hasub. Komputer riba, komputer. Liman al-hasub? Al-hasub li. Al-hasub li sahih. Panjang. Al-hasub. Seluar. Liman al-kaksun. Okay, kaks tu kan gelas. Kubun. Liman al-kub li. Tapi dekat-dekat dah. Tengoklah kita masukkan apa. Dia macam Inggeris cup. Cup betul. Cup pinjaman Ustaz. Tu kakun. Kakun. Tapi kalau gelas, kaf, kaf, hamzah, sin.
Kaksun. Kaksun. Kalau Quran pun kan. Wa kaksan dihaqa. Wa kaksan dihaqa. So kaks tu adalah macam piala. Piala kaks. Kalau finjan Ustaz? Kalau finjan piring. Piring. Piring atau pinggan tu lah. Pinjan lah. Pinjan. Kemudian macam World Cup tu kan. Piala dunia. Kaas alam. Al-Kaas al-alam. Oh, piala dunia. Kalau orang lelaki minat bola tu macam sekarang ni kan. Al-Kaas al-alam. Kaasul Urubi. Kaasul Uruba. Kaasul Urubi. Sekarang ni kan. Piala Eropa, piala. So, Kaksu Uruba. Kaksu Urubi. Piala saya, Zat. Piala Eropa lah sekarang ni. Kaksu Eropa. Piala Eropa lah. Piala Eropa lah. Mujur sekarang ni PKP kalau tak ramai kedai mamak tu. Masuk Ustaz. So itu pada kalah dengan makna milik. Awak siapa punya ni? Saya punya. Ini saya punya, ini untuk saya, ini untuk awak. Boleh juga. Ini untuk saya, ini untuk awak. Macam mana tu nak buat? Hazali. Hazali. Hazalaka. Hazalaka. Ataupun saya 10, awak 10. Saya satu, awak satu. Li wahid, laka wahid. Li wahid, laka wahid. Tiba-tiba li isnain, laka wahid. So, yang penting, li wahid, laka wahid. So, li, laka. Untuk kita ke semua, lana jami'an. Lana. Kalau nak ucap selamat berjaya. Kalau gitu kan bitaufiq wan najah. Bitaufiq wan najah. Bitaufiq. Bahkan bi lepas tu alif lam bit taufiq wan najah bit taufiq wan najah semoga berjaya lah taufiq alif lam syamsiah bit taufiq wan najah bit taufiq wan najah kalau kalau selamat perjalanan selamat berjalan selamat bermusafir saidah taufiq safar said safar said safar said safar Safar Sahih. Contoh dia dia pergi bercuti dia tengah duduk bermusafir lah tu sekarang ke mana-mana kan. Kita pun kata Safar Sahih. Safar Sahih. Tapi kalau kita nak doakan semoga selamat. Ma'assalamah. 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 Fi amanillah. Dia jawab bila lepak ni. Ha. Bila lepak tu kan kita kata semoga berjumpa lagi. Ilal liqa ma'assalamah. Dia boleh campur-campur eh. Tengok kebetulan dia tengah musafir. Kita pun sebutlah Safar Said wa ma'assalamah. Boleh je. Lah kita buat biiznillah je kak Ustaz. Dengan kehendak. Dengan izin Allah. Kalau dah begitu kita sebut syukran-syukranlah, syukran-syukran. Doa kan kan? Syukran ala husni doa. Tengok eh. Syukran ala doa. Boleh? Syukran ala husni doa. Terima kasih atas doa. Atau terima kasih atas bagusnya doa. Wah. Husni doa. Kalau orang sakit, kita sebut apa sakit? Syafakillah. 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 Ataupun boleh pusing tengok. Allahu yashfika. Buat yang mudarek. Syafa tu. Syafa yashfi. Syafa yashfi. Syafa tu fi'il madhi. Syafaka Allah telah menyembuhkan Allah. Awaklah maksudnya Allah telah sembuhkan awak. Tak sembuh lagi. Tetapi dia ada maksud bersungguh. Kalau bersungguh, percakapannya, perbuatan belum berlaku. Tapi kita harapkan berlaku, dia guna fi'il madhi.
Fahamilah itu. Sehingga kita kata syafakallah, telah menyembuhkan awak oleh Allah. Eh, tak sembuh lagi. Ha, tapi fahamilah. Itu dia panggil cakap bersungguh. Doa, doa. Tapi kalau kita nak buat dalam bentuk fi'il mudhari, boleh? Allah yashfi. Allah akan menyembuhkan awak. Ha, so, syafa yashfi. Syafa yashfi. Syafa. Syafakallah boleh. Orang tambah lagi. Syifa'an ajila. Syifa'an itu masdar. Ajila itu segera. Semoga Allah sembuhkan awak dengan penyembuhan yang segera. Syifa'an ajila. Ajil. Ajil. Ajil ini segera lah. Kalau macam khabarun ajil. Khabarun ajil. Itu berita berita mengejut lah. Maksud berita segera. Ajil tu. Apa? Ha? Ajil. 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 Khabarun ajib ya. Khabarun ajib. Tak, ini ini kalau kita biasa tengok berita Arab dia adalah sekali-sekali kalau berita tergempa kita katakan khabar ajil. Okey, kalau kalau dah selamat kalau pagi kita ucap sabahul khair lah, sabahul khair. No. Kalau petang masaul khair. Kalau malam Lailah Saidah. Lailah Saidah. Lailah Saidah. Selamat malam lah tu. Kalau selamat siang. Nahar Said. Tengok eh. Tengok eh. Betapa Said ni dia banyak digunakan macam Safar Said. Nahar Said. Lailah Saidah. Cuma dia tengok jantina dia je. Oh, Lailah Saidah. Lailah Saidah. Safar? Said. Okay. Sekali dia tunjuk keluarga dia, ada anak cucu, ada keluarga semua. Kita pun sebut. Keluarga bahagia. Usrah? Usrah Saidah. Itu doa juga, Usrah Saidah. Semoga keluarga awak keluarga bahagia. So dia ada makna, ada makna semoga. Bila diterjemahkan, kita sebut Said. Safar Said. Semoga perjalanan awak mengembirakan. Lailah Saidah, semoga malam ini awak berbahagia. So, semoga tu kita faham-faham sendiri. Bila dia doa, dia ada makna la'anlah. Semoga. So dia tunjuk keluarga dia, kita mungkin nak komen lah. Atau kita katakan sekarang saya bersama keluarga kita sebutlah masya Allah usrah Saidah, usrah Saidah. Itu doa, maksudnya awak semoga keluarga awak keluarga bahagia senyum itu. Okey, kalau selamat berjaya tadi bitaufiq wan najah. Kalau dia tengah berurusan itu ini dia kata saya sedang itu, saya sedang ini, saya sedang itu, saya sedang ini, kita doa semoga Allah mudahkan urusan awak. Yassarallahu. Yassara. Yassara tu pun fi'il madhi juga. Sebab dia fi'il mudhari' dia yassara yuyassiru fa'ala yufa'ilu. Tetapi itu fi'il madhi sama juga tadi. Semoga Allah mudahkan urusan awak. Yassarallahu umuraka atau umuraki. Tengoklah. Yassara. Amrun satu urusan. Umur banyak urusan. Umur itu jamak. Umuraka ya Ustaz. Semoga Allah mudahkan urusan awak. Semoga Allah. Ucapan-ucapan gitu kan. Kalau orang tengah makan kita sebut kan bil hana wasyifa. Makanlah maksudnya. Hani'an mari'ah boleh juga. Bilhana. Bilhana. Dengan tenang. Boleh juga. Bilhana apa tadi? Wasyifa. Bilhana saja boleh. Bilhana. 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 Hana tu hani'ah tu lah. Tahni'ah. Tahni'ah tu lah. Tenang. Tenang. Makan. Buntung. Makan. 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 So benda-benda begini dia panggil doa. Sehingga orang Arab banyak lagi. Tu kita... Yang simple-simple tu sebenarnya tu. Arab sekali dia berdoa, berjela-jela sehingga kadang-kadang kita tak faham dia kata apa. Melainkan, sudahlah itu adalah doa.
Maka kita sebut gini ya, amin, amin, amin. Syukran, syukran, syukran. Amin, amin, syukran, syukran. Jadi adalah juga respon tu. Kalau dia wah, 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 wah. Apa dia ni? Arab dia memang suka berdoa. Boleh cakap wah iya kah? Boleh, boleh. Tapi kita, kalau saya lah, saya sebut syukran, syukran, syukran. Amin, amin, amin. Ya Masran, Allah mu'atika ya Masran. Allah ya, ya Masran. Macam nak mengarah, macam nak apa, tapi dia doa sebenarnya. Kita jadi dia marah kita. Dia marah kita, syukran, dia marah. Dia marah, dia ingat doa pula. Amin, amin. Kita perasan antara duk syukran, syukran gitu, ada arahan ke apa nanti kan, kita duk syukran, syukran. Nampak sangat tak faham. Tak lah. Bilhana. Ah tu dua harakat ke tidak ustaz? Apa dia? Bilhana tu? Ah dua harakat bilhana wasyifa. Oh bilhana wasyifa. Ah syifa. Ya ada. Khair. Ilahuna barakallahu fikum. Barakallahu fikum masyaallah. Alhamdulillah. Syarifah juga ni. Ni Syarifah apa nama dia ni? Ini Syarifah Nurhuda, Syarifah Najiha. Kan ada Syarifah juga kan? Jaya tu. Nurhuda, Najiha. Jamilah kita. Syukran. Syukran. Okay. Amin, amin, amin. Nam. Tapi on je lagi. Kalau ada orang tengok, kalau ada orang kata apa-apa, comel ke apa kan, kata disebut, kata masya-Allah, kata masya-Allah. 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 Semua dia sebut masya-Allah, makul masya-Allah. Masya-Allah surah Al-Kahfi kan, masya-Allah. Orang Arab, anak-anak dia kalau kita tengok, tengok gitu nanti dia kata kul masya-Allah, kul masya-Allah. Oh, masya-Allah. Katakan masya-Allah. Oh, dia suruhlah. Takut nanti anak tu terkena ain. Jadi kita boleh je dah kata itu kecantikan Allah kan semua kan. Jadi kembalikan kepada Allah. Masya-Allah, masya-Allah. Masya-Allah. Ya ada lagi. Ustaz. Syukran, syukran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, bye. Okay, Ustaz. Syukran, syukran. Bismillah. Assalamualaikum ya ustaz. Waalaikumsalam ya Haj, كيف حالك؟ Alhamdulillah, ana bikhair ya ustaz. كيف حال يا استاذ؟ Ana bikhair ايضا alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamualaikum ya Haj. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالك ya ukhti؟ Assalamualaikum. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Ya Haj Hamzah, masyaallah. كيف حالك ya akhi؟ Alhamdulillah bikhair. Alhamdulillah. Aina anta al-an? Ya Khalifa, kayf hal? Ana fi bait fi kota Damansara. Fi kota Damansara atau fi Binang? Kota Damansara al-an. Alhamdulillah, alhamdulillah. Happy. Kayf abuka? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kayf talqih? Talqih ataupun talqih. Talqih itu dah dia jadi telah vaksin, kita macam nak vaksinkanlah.
Talqih itu kan. So bila dah ada tambah vaksinisasi itu maksudnya talqih daripada fa'ala yufa'ilu taf'il laqaha yulqihu talqih. Tapi kalau sekadar vaksin saja, akhastu liqah. Ana akhastu liqah al-ula ustaz. Al-awwal. Al-awwal. Ana aidan akhastu. Ana aidan. Wa liqah asani insyaallah fi syahr al-qadim insyaallah. Oh. Ana aidan. Sekarang waktu untuk vaksin kan? Al-an waktu talqih. So waktu talqih. Waktu talqih. Sekarang waktu vaksin. Memvaksinkan. Maksudnya waktu kerajaan memvaksinkanlah. So dia jadi wazan fa'ala. Wazan fa'ala. Lakin mana ya ustaz? Ghairu adri ustaz. La tadri? Nah. Ghaliban ra'aitu maisjahtera. Kena selalu tengok ustaz, kena selalu check tengok. Saya dah kali pertama update, saya pergi klinik kebetulan nak check darah aja. Bila doktor tu tanya, saya kata dah. Bila buka-buka belum. Kena marah sekali. Lepas tu dia tolong buat. Bila dia buat, terus dapat minggu depan tu. Minggu seterusnya dapat tu yang dapat kali pertama tu. Jadi isu lah pula. Macam mana orang muda boleh dapat dulu. Yang duk daftar lama tak dapat lagi. Jadi saya pun mula-mula seronok masuk dekat Facebook tu. Tiba-tiba ada dua orang tu tanya, orang ni tanya. Jadi isu lah. Kita niat nak bagi semangat, nak orang kata nak kempen-kempen secara tak langsung lah. Ya. Tapi tak tentu Ustaz. Dah banyak orang telefon macam mana hantar boleh dapat dulu. Kami dah. Saya ceritanya cek darah. Tentu tanya. Dah daftar belum? Saya kata dah. Kan sekarang ni macam ada cerita lambat sikit apa kan? Jadi barangkali doktor-doktor ni dia orang adalah tekanan ke apa. Jadi dia bersungguhlah nak buat. Dia check hal saya. Dia tengok handphone. Rupanya benda tu nak kena update selalu. Benda tu belum. Sedangkan saya ingat dah. Nak marah. Lepas tu dia tolong buat. Bila dia tolong buat, minggu seterus tu dapat terus. Itu yang awal ni saya pergi tu. Saya pergi tu memang nampak lah. Saya je yang rasa muda. Yang lain tu nampak yang busi wadah lah. Orang tua-tua lah kan. Nak kata macam mana rezeki doktor yang bagi? Betul. Ya betul. Ustaz, anak saya pun dapat dah full dah, dapat dua vaksin dah. Dia dulu daripada saya. Jadi ikut nasib lah. Nasib juga sebenarnya. Kat negeri 9 lambat Ustaz. Oh. Sekarang ni kena bantulah sebab tu ada badan-badan bantu. Kadang-kadang kita nak komplain-komplain gitu pun kita pun tak reti macam mana kan. Ustaz dapat Pfizer ke dapat AZ Ustaz? Pfizer. Alhamdulillah. Tak Pfizer lagi. Tak tahulah kita pun tak reti. Mana AZ ya Ustaz? Ya ke? Pfizer. Bulan depan sekali lagi insyaAllah. Tempat yang sama. Baik, insyaAllah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du. Naam. Ukhti musta'ina. Dan baik, Ustaz. Ala wazni, istaf'ala. Istaf'ala. Wal huruf, a'in wa nun. A'in wa nun. Iya. Ista'ana Ista'ana. Baik, dia punya ni masdar. Ista'ana maknanya minta pertolongan. Ista'ana yasta'inu isti'an. Isti'ana. Isti'ana.
Okay, masdar. Isti'anah. Isti'anah. Wayat? Daiman kulluna bil isti'anah ila Allah. Minta tolong itu hanya kepada Allah. Kalau daiman nahnu isti'anah, dia macam ginilah. Ana solah. Nahnu solah. Nahnu al-lughah al-arabiyah. Dia jadi makna itu pelik lah. So, minta tolong itu hanya kepada Allah. Al-isti'anah ila Allah. Minallah. Minallah. Al-isti'anah minallah. Saya orang yang minta pertolongan. Ana musta'inah. Ana musta'in. Oh, saya. Tak kena. Musta'inah. Anti musta'inah. Ana musta'inah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Patutlah selalu minta tolong. Ana musta'inah. Orang yang minta tolong. Baik. Saya sentiasa minta tolong kepada Allah. Bila sentiasa tu kan, fi'il mudhari' lah tu. Ana daiman astain. Tidak. Hanya kepada Allah kita sembah dan hanya kepada Allah kita minta pertolongan. Iya kana budu. Iya kana budu. Wa iya kana ta'in. Ya kena budu, ya kena stain. Oh, ni nasta'in ni lah. Stain tu lah. Ya kena budu, ya kena stain. Waktu nur dia. Wazan af'alah. Huruf dia ain waw nun juga. Ain waw nun. Ini dengan makna menolong. Menolong. Ini nak payah sini sebab dia ada huruf sakit. Ah. Afala tu kan bunyinya aana. Oh, aana. Wazan afala. Menolong. Aana. Aana menolong. Okay. Pertolongan hanya dari Allah. Pertolongan. Iana. I'anah minallah. Al-i'anah minallah. Saya orang yang menolong. Isim fa'il. Ana mu'inah. Mu'inah. Ana mu'inah. Ada orang nama mu'in. Mu'in tu kan? Mu'in. Ustaz mu'in. Penolong. Oh, penolong. Kalau perempuan, mu'inah. Mu'in. Nama Allah ada ke nama mu'in? Ada tak? Ada. Macam pernah dengar Abdul Mu'in tak ada? Tak ada, tak ada. Tak tahu. Saya rasa macam tak ada. Okay. Faizah Sta'anta. Kan ada tuan-tuan. Kan Allah sebutkan dalam surah Al-Kahfi, fa'inuni biquwah. Surah Al-Kahfi kan? Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin. Ya. Tolonglah aku. Tolonglah aku biquwah dengan kuasa. Tu tolong a'ana yu'inu i'ana. Fa'inuni. Saya telah tolong. Antu.
Antu. Antu. Antu. Saya telah tolong awak. Antukah? Antukah? Saya akan tolong awak. Okey, kalau tadi masdar dia dalam bentuk i'anah kan? Namun masdar kalau dia kosong mujarrad, mujarrad dia punya masdar dia apa tahu? Ma'unah. Ma'unah. Kalau mujarrad ma'unah. Dia punya masdar lah ma'unah. Baik, ya Haji Rabbi, masya-Allah. Naam, ya Ustaz. Huruf ala wazni fa'ala wal huruf hadadah bermakna tentukan fa'ala masdar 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 ayat Ustaz ya dengan makna dia tahu tentukan. Al ijtihad. Jap. Tentukan. Cuba buat madhi mudhari masdar dalam bahasa Melayu. Tentukan. Cuba buat dalam bahasa Melayu. Dia telah tentukan. Cuba. Dia telah tentukan. Dia akan menentukan. Okay. Masdar. Ketentuan. Penentuan. Penentuan. Yang menentukanlah maksudnya. Tahdid. Ya? Yeah? Okey, cuba. Tahdid. Penentuan itu. Ahdid is ila masdar ya Ustaz. Masdar haddada yuhaddidu tahdid. Tahdid. Okey. Sekarang ni Ustaz nak saya buat ayat Masdar buat ayat. Masdar ya. Mudah-mudahan ya. At-tahdid minallah ghairu apa tu kata ghairu maklum. Tidak diketahui. Boleh juga at-tahdid minallah. Yani at-taqdir minallah ghairu maklum. Baik. Saya fi'il madi. Fi'il madi ya. Atu haddada. Saya telah tentukan hari itu. Saya telah tentukan pada hari itu. Hadattu. Ada sabdu. Hadattu. Hadattu. Al-yawm. Al-yawm. Hadattu al-yawm. Saya telah tentukan hari. Sahih. Jaid. Ukhti Halifah. Masya Allah. Lain baik ya Ustaz. Ala wazni. Af'ala yuf'ilu. Af'ala. Right. Wal huruf jawaba. Jim wa ba. Dengan makna menjawab. Ajwaba. Wazan af'ala eh? So ajwaba ke? Aujaba. Ni dia sakit tu. Jadi aujaba. Aujaba. Jadi dia sebut apa? Jawaba, okey. No. Ajaba, sorry. Af'ala jadi ajaba. Ajaba. Dengan makna jawab, menjawab. Okey, masdar. Ajaba yujibu ijabun. Ijabah. Ijabah.
Masdar. Ijabah. Jawapan lah. Jawapan. Jawapan itu betul. Cuba. Al-ijabah sahih. Sahihah. Sahihah. Okey. Al-jawabah sahihah. Al-ijabah sahihah. Al-ijabah sahihah. Sahihah. Al-ijabah. Okey, saya telah fi'il madhi. Fi'il madhi. Okey. Ajab tu. Soalan. Soal. Ajab tu soal. Sahih. Sahih. Ajab tu soal. Okey. Mudawat. Saya orang yang menjawab. Saya orang yang menjawab. Okey, jap eh. Mujib aja. Kalau perempuan? Mujibah. Okay, saya Arya. Ana al-mujibah. Ana tak ada alif lam. Ana mujibah. Khabar. Okey. Ana mujibah. Ya Allah subhanahu. Tapi itu kalau kita merujuk kepada kita lah laki perempuan. Namun Allah ya mujibah sa'ilin. Allah hu mujai. Kita sebutkan ya mujibah. Kan doa kan pernah dengar kan? Ya mujibah sa'ilin. Wahai yang menjawab soalan yang menjawab. Okey, soal ni dia ada dua makna. Satu dengan makna soalan, satu lagi dengan makna permintaan. So ya mujibat sa'ili, wahai yang memperkenankan permintaan. Istajibi. Istajib doa ana. Oh. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni. Kan? Astajib lakum. Tu macam istaf'ala lah. Tapi ajaba yujibu ijabah. Mujib, mujab. Ajabah, yujibu, ijabah. Mujib, mujab. Sahih. Tapi, Haj. Sorry. Haj Hamzah. Dah baik, Ustaz. Wazan fa'ala. Hurufnya jarabah. Dengan makna menguji atau try. Cuba. Saya telah cuba. Saya telah okay, fi'il madhi. Wazan fa'ala. Darabtu. Ada sabdu tu, jangan buang. Fa'ala, tengok. Darabtu. Jarab. Oh, roh di roh tu. Jarabtu. Darabtu. Fa'ala kan? Fa'ala. Jaraba. Jarabtu. Jarab. Saya akan. Yang mudah. Saya akan cuba. Ujir. Ujarib. Saya orang yang mencuba. Mujarrib. Perkara ini telah dicuba, telah dites, terbukti maksudnya. Ubat ini telah dites. Al-dawa urabtu, ujartu. Apa Ustaz? Mujarrab. Mujarab, masya Allah. Dakwa mujarab tu mana mujarab. Telah dicuba lah Ustaz ya? Telah dicuba, tengok bahasa Melayu kita pakai sebiji. Kita kata mujarab tu maksudnya efektif. Mujarab tu telah tested. Telah terbukti. Mujarab. Telah diuji. Telah terbukti. Mujarab. Dia masdar Ustaz kan? Isim maf'ul. Isim maf'ul, ya masya Allah. Jaraba, yujarribu, tajrib, mujarrib, mujarrab. Benda yang diuji, Ustaz. Benda yang diuji, yang telah diuji. Benda yang diuji. Isim maf'ul. Isim maf'ul, mujarrab.
Masya Allah. Saya Nurzi. فعل على وزن فعل والحروف غدر غدر بمعنى bertolak. Oh, daro. Nah, Nurzi. فعل والحروف غدر فعل. Voilà. Okay, Masdar. فعل مفعل مفعل مفعده. Okay, betul lah hari ini. Mughadara mughadara hari ini. Al-yaum. Sekali lagi. Mughadara alif lam, alif lam. Al-mughadara al-yaum. Terus jadi mubtada khabar. Al-mughadara al-yaum. Maksudnya bertolak hari ini. Al-mughadara al-yaum. Saya akan bertolak besok. Ugadiru gadan. Saya akan ugadiru ya. Okey. Itu dengan makna bertolaklah, pergi maksudnya. Namun dipakai perkataan ini, bentuk ini pada orang-orang yang tinggal grup. The left group. Oh. Ah, lalu nanti kalau kita left group, kawan tanyalah, lima zaghadarta al-majmu'ah. Ah, kenapa kamu kamu pergi maksudnya daripada group kamu? Bertolak pergilah. Sedangkan kita guna dalam keadaan biasalah. Kalau kita nak bertolak ke terbang ke, kalau kita pergi airport airport Arab, dia akan sebutlah. InsyaAllah bahna qalil al-mughadarah at-tairah su'al mughadarah. Maksudnya pemergianlah. Okeylah. Tiba-tiba ni bahasa kan. Rupanya kawan-kawan Arab dia guna perkataan tu juga. Limadha ghadarta. Ghadarta. Oh, ghadarta. Apa awak left group. Oh. Kan tu. Agak-agak kalau kita, kita pakai apa? Kharaja. Ya, ya, kharaja. Limadha kharajta min al-majmu'ah kan? Kenapa awak tak keluar dari grup? Sampai dah maksud. Sampai dah. Hasil. Hasil. Sampai dah. Ataupun wasala. Ataupun hasala. Sampai dah. Maksud tu sampai dah. Tapi Arab dia pakai ghadara. Ghadara. Mustahina. Masya Allah. Ala wazni. Fa'ala. Ala al-huruf. Nun wa mim. Bermakna menidurkan. Naum. Naum. Naum tu. Tu. Al-madi. Al-madi. Nawwama. Aha. Wa ya. Nawwama. Buat ayat guna fi'il madi ustaz? Ha. Nawwama. Saya lah. Nawwam tu. Nawwam tu. Gantung. Kalau... Sebab apa tu? Tengok tadi maksudnya apa? Menidurkan. Kalau nim tu saya telah tidur ya. Itu itu lazim. Nim muta'addi. Dia kena ada maf'ulun bih. Oh. So nawam tu waladi. Tidurkan. Oh, okey. Nawam tu ibnati. Ibni. Boleh. Nawam tu ibni. Oh, boleh. Sebab apa tahu? Kalau nama yanamu lazim. Nim tu kelas. Habis ayat sempurna dah. Tapi kalau yang sebab dia tak perlu maf'ulun bih. Adapun ni dia kena ada maf'ulun. Nawam tu ibni betul. Saya telah tidurkan anak saya. Sahih. Baik, Ukhti Nurzia. Baik, Ustaz.
Azan istaf'ala yastaf'ilu istaf'ala wal huruf wal huruf ghasala bima'na mandi irtasala masdar irtisal irtisal al irtisal mu ibadah. Sekarang al-mudari. Mudari. Agtasilu. Agtasilu kulla yaum. Kulla yaum. Sahih. Sekarang agtasilu kan. Itu tak perlu ada jismi ke apa dia. Dah dalam tu dah ada man. Tak perlu agtasilu jismi. Wasal tu jismi. Betul? Akta silu situ dah mandi. Dalam tu dah ada perbuatan. Baik. Saya berjahat untuk Ramli. Naam, ya Ustaz. Ala wazni istaf'ala wal huruf khadama di makna menggunakan. Masdar. Jawab. Istaf'ala. Wal huruf qadama bermakna menggunakan. Masdar. Kalau gini istaf'ala, kan, saya rasa lah kena buat dia jadi mudah fi'il. Macam menggunakan cermin mata, menggunakan kereta sebab dia masdar. Penggunaan, penggunaan. Istiqdama istiqdam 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 qalami menggunakan pen saya apa bi dengan cermat bi salamah ke Ustaz dengan cermat kan bi salamah boleh bisa lama. Bijiddin atau bijayidin. Istikdam kalam pada menulis fi kitab. Fi kitab. Fi kitab. Fi kitab. Sahih. Istikdam al-qalam fi al-kitab. Penggunaan pen pada penulisan. Tengok. Penggunaan pen pada penulisan. Cuba buat fi'il mudhari. Astaqdimu qalami. Ketika saya menulis. Astaqdimu qalami. Indama kitabi Ustaz. Menulis fi'il mudhari' dah situ juga pun. Indama aktub. Astakhdimu qalami indama aktub. Dua-dua fi'il mudhari'. So, astakhdimu qalami indama aktub. Itu dia panggil biasa-biasa. Faham dah. Bahasa Arab sangat dah. Mantap. Tetapi kalau cakap yang macam yang pertama tadi, istikhdam al-qalam fi al-kitabah. Tengok dia punya level. Oh. Aduh, Ustaz. Bilalah nak sampai level tu, Ustaz? Level baca berita dia panggil.
Oh, ya Allah. Kita apa? Itu baca berita. Tapi level-level kita ni kan, duk cakap, ana astakhdimu al-qalam indama aktub. Sebab fi'il madhi dengan mudhari' ni, kira-kira senang nak buat. Ustaz, istimak istimak akhbar, ana ta'arraktu ya Ustaz. Ta'arraktu, berpeluh-peluh Ustaz, nak memahami. Kena biasakan. Sebab memang masdar level dia sangat tinggi. Bahasa berita, dia punya level tinggi. Sebab dia banyak guna masdar macam tadi. Madi mudorek jarang-jarang ni keluar sebenarnya. Berita punya bahasa. Ukhti Halifah. Ala wazni fa'ala. والحروف وصلة وصلة بمعنى سامبو وصلة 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 على على وزن فعل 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 ماضي وصلة نعم فعل سجل واصلة فعل بكم فعل واصلة wasala yuwasilu taswilun no wasala lagi sekali wasala wasala yuwasilu muwasala fi'al boleh kan wisal boleh muwasala fa'ala yufa'ilu mufa'ala fi'al muwasala. Right. Sambung. Penyambungan. Sambung. Saya telah sambung kerja contohnya selepas apa? Wa wasaltu al-a'mala. Ba'da qalil. Selepas ini. Qabla qalil. Qabla qalil. Selepas ini sebelum. Ha, saya telah sambung kerja sebentar tadi. Telah. Qabla qalil. Wasaltu al-a'mala qabla qalil. Qabla qalil. Mudhari'. Mudhari'. Wasala yuwasilu. Wasilu. Wasilu. Mal ba'da qalil. Ba'da qalil. Sahih. So, itulah dia. Dengan mana sambung. Okey. Muasalah kan? Menyambunglah. Pernah dengar tak yang dikatakan macam puasa sambung yang haram itulah? Saumu wisal. Saumu wisal. Puasa sambung-sambung gitu kan? Tak berhenti-henti. Hari-hari puasa. Sampai tak kira waktu kan? Tak boleh lah. Saumu wisal. Adalah istilah. Wisal. Yang penting tadi lah macam wasal tu dirasah, wasal tu al-amal, saya sambung belajar, saya sambung kerja. Saya biar hai, alhamdulillah. Tak baik Ustaz. Wazannya ifta'ala. Ifta'ala. Hurufnya wasalah juga. Dengan makna menghubungi. Maksudnya, Zain? Menghubungi. Menghukumi. Kita. Menghukumi. Menghubungi. Kita hubung. Menghubungi. Menghubungi. Kawan-kawan kan. Okay, saya ke PM Aldi. Ifta'ala. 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 Jadi, ittasala. Istasala. Istasala. Ittasala. Oh, ya, ni, dia tukar waw jadi tau, Ustaz. Hubungi awak. Istasala. Ittasala. Is, Ustaz, ha? Istasala. It. IT, IT. Oh, tak. Ittasala. Ittasala. Masya Allah. It
Ittasala. Ittasala. Ittasaltu. Ittasaltu. Saya telah hubungi awak. Ittasaltu. Kena tambah ba. Ittasaltu bika. Ittasaltu bika. Saya telah hubungi awak. Saya akan hubungi awak. Attasilu bika. Cantik. Ittasala yattasilu kan? Cantik. So saya akan hubungi awak. Ittasal attasilu bika. Cantik. Attasilu bika. Saya akan hubungi awak. Akan. Akan. Ukti Nurzi, masya-Allah. Ala wazni. Ustaz. Kalau yang tak ada bika tak boleh ke? Ittasal tuka? Ittasal tuka tu kan betul lah. Tapi di sini kan bahasa Arab ni yang kita kalah ni, di sini kita kalah. Dia kena ada ba. Apa peranan ba Zat situ? Ba ni maksudnya dia macam bersama. Macam kita kata kenalah, kita sebut kalau kenal kenal saja kan, tapi bahasa Arab maf'ulun bi. Saya beriman kepada Allah. Kepada, tapi Arab pakai al-iman bi. Hebat juga. Jadi di situ lah, di sini kita tak boleh nak pakai bahasa terjemahan direct. Dia kena ada yang macam tadi. Huruf jar tu, melekat yang sesuai dengannya. Macam tengok hari ini saya sarapan. Hari ini saya sarapan nasi goreng. Aftar tu bi nasi goreng. Kita pakai bi, kita ingat kan? Tapi hak Arabnya ala. Aftar tu ala ruz makni. Oh, dia pakai ala. Ada pula. Oh, masya-Allah. Jadi di sini yang saya sebut kita kalah tadi. Kalau laka tak boleh. Tasal tu laka kan? Jadi tak kena. Tak masuk. Jadi di sini sebab tu kalau kita buka kamus, dia akan sertakan benda-benda macam ni. Ini antara fungsi kamus-kamus yang memang baik, dia akan cerita. Macam ad'u. Ad'u laka, ad'u alaika. Itu dia ada, dia akan huraikan. Saya doakan untuk awak. Ad'u laka, ad'u alaika. Tapi kadang-kadang dua-dua masuk. Macam barakallahu laka wa baraka alaikuma. So barakallahu lakuma wa baraka alaikuma. So ini berguna, ini. So dua-dua boleh guna, Ustaz. Nak meliputi lah. Kita punya bersungguh nak berdoa ni kan. Semoga Allah memberkati pada dekat atasnya. Ya, memberkati ke atas kamu. Maknanya Ustaz, hanyalah menerusi kalau kita banyak membaca buku-buku Arab Ustaz kan, baru di kita sini, dapat. Ya? Ini, sinilah yang membezakan lagi orang tu mahir tak mahir bahasa Arab. Inilah level-level dia. Mana kena cuba membaca lah Ustaz ya. Ini lebih kena banyak membaca, kena lagi banyak mendengar, kena lagi banyak bergaul lah. Kalau orang mula-mula belajar, dia tak bercakap, dia bagi salam, kita tahu dah dia baru nak belajar. Ya, ya. Dia tak bercakap langsung, kita tahu dah ni belajar. Apa macam ni? Kita kata kan? Tapi kalau dia bercakap panjang pendek dia, kita kata tak cukup, kita tahu ni level. Lepas tu dia cakap lagi, dia cakap lagi. Dia punya huruf jar dia tu tepat tak tepat. Itu semua level-level lah. Level-level. Tapi tak apa. So, kita kan nak menuju kepada tu kan? Kita biasa dah cakap. Azhabu fi masjid. Azhabu fi Madinah. Orang tu mula cakap azhabu ila. Tapi nak boleh jadi ila tu kan? Dia duk cakap azhabu fi situ. Kita dah panggil level dia. Kita dengar nanti lama-lama betul. Tapi betul banyak membaca boleh improve, tapi nak baca tu Ustaz. Alamak. Tersangkut-sangkut. Merangkak. Wah, yang tu yang give up saja dulu. Tak apa. Nanti kita lama-lama kita fahamlah kadang nak kita nak cari ketepatan tu kan. Macam saya baca hadis lagi ya. Macam tinggi anaknya. Wah, nak dia benda lagu tu yang kadang nak terjemah macam mana ya? Bersama jemaah kan, bersama jemaah, tapi hak Nabi cakap ala jemaah, ala jemaah, tapi kita nak terjemah atas jemaah. Saya terpaksa ketepikan harfiah tu ataupun saya buat dua kali,
ke atas jemaah, yakni bersama jemaah. Oh, jadi saya terpaksa. Tapi oleh kerana konsep saya pula, kadang-kadang bila baca hadis, saya tak nak masa tu habis itu. Kadang-kadang saya pergi kepada terjemahan bahasa Melayu yang direct. Okay. Benda-benda macam tadi tu saya ketepikan. Harfiah saya tak pergi kepada harfiah. Baik, Ukhti Nurzi, masya-Allah. Ala wazni af'ala wal huruf af. Ya qaza. Ya qaza. Ala wazni af'ala. Ala makna bima'na mengejutkan atau menjagakan. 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 Mengejutkan boleh daripada tidurlah maksudnya. Hmm. Fi'il madhi. Ya qaza ya qaza jadi ai qaza. Ai qaza yukhizu. Ya fi'il madhi. Ai qaztu. I kiss to ibnati. Boleh. I kiss to ibnati. Ibnati boleh atau binti pun boleh. Binti. Fi'il mudhari. I kiss to. Fi'il mudhari. Mudhari. I kiss to. Ayqizu. Ayqaza yuqizu. Yuqizu ya. Yuqizu. Yuqizu. Ibnati. Yuqizu ibnati. Saya. Ukizu. Ukizu. Ukizu ibnati. Sahih. Ini guru-guru cakap eh. Sekarang waktu mengejutkan pelajar. Mengejutkan pelajar. Al-an al-waktu so ayqaza yuqizu iqaz. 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 Al-an iqaz. Sekarang masa kejutkan pelajar. Al-an al-waktu iqaz al-talib. Al-an waktu iqaz al-tulab. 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 Waktu tak ada alif lam, iqaz pun tak ada alif lam, al-tulab pun ada alif lam. Mudaf ilaih. Sahih. Ustaz, yang Habib-Habib selalu kata ya qaza tu dengan ini berbeza ke Ustaz? Okay, ya qaza tu kan? Itu dia daripada mujarad itu. Mujarad. Dia bukan lazim eh. Itu dengan makna tersedar. Itu dalam keadaan jaga. Dalam keadaan tak tidur maksudnya. Tapi kata dasar dia tetap ya qaza juga lah. Ya qaza lah. Itu bukan wazan af'ala. Tak ada wazan tu. Itu kosong. Mujarad. Oh. Itu masdar daripada ya qaza, wa qaza, ya qizu, ya qaza. Adalah kan orang kata jumpa Rasulullah dengan keadaan yang qazah. Dalam keadaan tak sedar. Nampak begitu Rasulullah datang. Adalah perbahasan dia. Bila lagu tu. Dakwaan dia. Dia kata kan. You know. Macam dululah. Kalau dulu 80-an ke 90-an. Almarhum. Siapa ni Arkam tu? Asy'ari. Asy'ari. Dia pun ada sebut itu juga. Ya qazah dalam keadaan ya qazah dalam keadaan sedar. Ustaz musta'inah. Ustaz nak tanya sikit Ustaz. Mudorek tadi you qizu Ustaz. Oh ni kan sebenarnya dia sakit tu tengok. Dia bunyi dia pun lain. Ay qazah you qizu i qaz. You qizu tu ya wa Ustaz. Ya wa. Ada waw ya. You qizu. Ukhti musta'inah ala wazni istaf'ala wal huruf yaqaza juga dengan makna terjaga tersedar. Istaf'ala.
Istai. Elma Abu. Tersedak. Tersedak. Tersedak istai... dari tidur lah. Istai kostu. Istai dah. Istai kostu. Ada ah, sempurna dah tu fi'il, fi'il dan fa'il dah ada situ. Kalau nak bagi nak bagi ada cantik lagi, istai kostu qabla qalil. Nah, itu qabla qalil itu bunga saja, tak ada waqi. Okay. طيب اختي نورزيا على وزن استفعل والحروف طائمة بمعنى منتا مكان على وزن استفعل والحروف طائمة بمعنى منتا مكان صوت فعل ماضي استطعمتُ استطعمتُ من زوجي صحيح استطعم tu kan tengok eh wazan istafala tu kan kan ada cerita Nabi Musa dengan Khidir tu kan istatama ahla istatama fa abaw ayudayfuhuma Nabi Khidir dan Nabi Musa tu minta makan. Lalu orang sana enggan untuk menjadikan dia tetamu. Fa'abau ayyudayifuhuma. Fawajada fiha jidar. Habis itu. Yang penting istat'ama tu dengan mana minta makan. Istat'ama. Taib. Ala wazni af'ala. Ya hajram li. Wal huruf ta'ima aydan ta'ima bimakna beri makan. Wazan istaf'ala sah ya? Wazan af'ala. Oh, wazan af'ala. Ustaz nak dalam bentuk fi'il madhi. Fi'il madhi. Atamtu Allahu akbar. Saya beri makan apa? Apa-apalah. Atamtu al-qitun. Al-qit. Tantintun wa. Kalau nak letak baris al-qita, aku lebih. Fi'il mudhari. Utu'imu utu'imu al-qita al-qit masdar fi it'am pahala banyak fi it'am Allah pahala tak reti sebut tu ajr fi it'am ajrun min Allah nah orang Arab kalau dia nak suruh buat apa-apa kan dia pergi semangat kita ajr yalah ajr dia suruh buat apa-apa lah tu pahala ajrun dalam Quran kan ajrun ghairu mamnun ya halifah masyaallah. Ala wazni fa'ala wal huruf fahima di makna memahamkan. Okey. Fahima. Fahamu. Okay. Fahama, sorry. Fi'il madhi. Fahama. Okey. Fahamtu. Al-dirasa. Al-dirasa. Memahamkan. Dia mesti kena ada orang lain. Okey. Fahamtu ibni al-dirasa. Belajar. Disaha. Pelajarannya. Okey. Darsaha, sahih? Sahih? Darsaha. Alright. Ibu sekali. Ibu sekali. Faham tu? Faham tu binti dirasa
Darsaha. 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 Kalau sebutkan, fahamna Sulaiman. Kami fahamkan. Hmm. Mudhari. Mudhari, okey. Faham. Ufahim ibni darosahu kajir lelaki darosahu darosahu. Okey, masdar tafhimu. Okey, saya nak ambil apa tu mudah-mudah nilai. Tafhimu al-darasi. Apa Ustaz? Sokbun. Ustaz? Ainan? Mana Ustaz? Hilang Ustaz. Ustaz keluar sekejap ke? Aku nak ganti Ustaz ni. Haji Ramli. Masya Allah. Ta'arraqtu. At-tafhim. Pemahaman. Memahamkan. Tadi yang saya cakap tadi. Tafhim. Pelajaran. Masdar. At-tafhim. Tafhimu ad-darasi. Tahimu darasti. Pemahaman pelajaran. Jalannya. At-tafhim ala ad-dirasa. At-tafhim mudah-mudah penilai. At-tafhim tak dia tak boleh ada alif lam kan? Mudah. Dia pakai mudah masdar kan? Masdar. Tahimu ad-dirasi. Tahimu ad-dirasi. Sokbun lah kan sebab mudah-mudah penilai yang tak ada sobat. Sokbun kan tak ada alif lam. Ya. Sukar adalah susah. Pemahaman pelajaran itu adalah sukar. Sokbun. Sekali lagi. Ustaz. Dengar. Okey. Sahimu ad-darasi sokbun. Tafhim ad-dirasah. Ya, ini dia Ustaz. Ustaz, suara Ustaz. Slow Ustaz. Tak dengar. Okey. Tafhim. Ustaz, naik. Tafhim ad-dirasah. Sa'ab. Contohnya. Hello, dengar ke? Okey. Tafhim ad-dirasah. Tafhim. Tafhim. Ad-dirasah. So, jadi mudah untuk nilai lah. Tafhim. Sa'bun. Memahamkan pelajaran. Ya. Betul? Kuatlah Ustaz. Sautuka mislu ba'id ya Ustaz. Ba'id. Sekarang macam mana okey? Di mana ya Ustaz? Tak, still tak. Okey, kaifa alan? Jait, sauti? La. Wadih, gairu wadih. Lah, oi lu ade. Baik. La sami'u Ustaz. Kedengaran. Dia Ustaz kata tashim. Kaifa alan? Tashim. Tashim.
Tafhim. Hello? Ya, ya. Ghairu, ghairu wadih. Taif, alaan wadih? Naam, naam. Tadi kan, tafhim ad-dirasah. Tafhim ad-dirasah. Sa'bun. Sa'bun. So, dia jadi mudah-mudah pilih lah. Tafhim ad-dirasah. Sa'bun. Dia jadi mudah-mudah pilih. Bahwa mubtada. Tafhim ad-dars, mudah-mudah pilih, mubtada. Sa'bun jadi khabar. Ya. Sahih. Tafhim ad-dirasah. Sa'bun. Kalau di Pakistan tu ada nama kitab masyhur. Nama kitabnya Tafhim al-Quran. Karangan Abul Ala Maududi. Tafhim al-Quran. Masya-Allah. Memahami Al-Quran. Tafhim Al-Quran. Memahamkan Al-Quran. Memahamkan. Baik, pasti ya Haj Hamzah, Masya Allah. Wazan tafa'ala. Wazan tafa'ala. Wa huruf sad wa ra. Sod, wow, sod. Dengan mana, di mana? Ambil gambar. Dapat gambaran. Gambaran. Dapat. Fi'il madhi. Tafawartu. Tasawwartu. Saya macam duk bergambar-gambar macam imajinasi. Masdar. Tasawwartu. Betul. Okey, masdar. Masdar if at-tasawwur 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 okay, menggambarkan itu penting. At-tasawwur muhim at-tasawwur. Kan kalau orang nak menjatuhkan hukum, nak orang mufti ke siapa kan, bila nak dapat hukum, nak menentukan, nak kata ni boleh tak boleh, dia mesti dapat tasawur dulu, orang kata mesti dapat gambaran. Word dia besar ta hurufnya sad wawra. Sad wawra. Kalau sawara yusawiru taswir, itu ambil gambar. Tapi kalau wazan tafa'ala yata'alu tasawwara tasawwaru, maksudnya kita menggambarkan dulu. Menggambarkan, mendapat gambaran, menggambarkan. Gambaranlah dalam kepala kita dulu. Tasawwar tu saya fikir-fikir, saya gambarkan tentang apa? Tasawwar tu an tentang apa? Gambaran. Baik, Ukhti Nurzi. Ala wazni fa'ala wal huruf tawala. Bermakna memanjangkan. Tawara. Tawala. Fi'il mudhari. Tawala yutawilu. Yutawilu. Saya panjangkan percakapan saya. Utawilu atau utawilu percakapan saya. Percakapan itu. Kalami. Kalami. Utawilu kalami. Kalami. Memanjangkan percakapan tak bagus. Ataupun bagus. Masdar lah tu.
Ya, tu tawil. Masdar fa'ala. Fa'ala tatwil. Tatwil. Apa tadi? Memanjangkan percakapan. Tatwil kalami, kalam. Al-kalam. Akalam. Tatwil akalam. Bagus ke tak bagus? Laisa jai. Laisa jai. Laisa jai. Boleh. Jadi kadang-kadang kan orang buat biduni tatwil kalam tanpa memanjangkan percakapan, saya serahkan majlis contohnya lah. Biduni tatwil al-kalam uqaddimu al-majlis al-an ad'u al-syekh contohnya lah. Biduni tatwil al-kalam tanpa memanjangkan percakapan, saya terus menjemput. So, itulah. Biduni tatwil al-kalam tanpa memanjangkan percakapan. So daripada tawala yutawilu tatwil. Sahih. Taib ila huna. Ila huna barakallahu fikum, masyaallah. Masyaallah. Barakallahu fikum ya ustaz. Jazakumullah khairan jazaa ya ustaz. Assalamualaikum jami'an. Allah yahfazuna jami'an insyaallah. Amin amin ya Allah. Insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanti di usbu' qadim ya ustaz. Barakallahu fikum. Qadim insyaallah.